Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komunikasi saya aku awal nasa bermi dua nabi dah. Kami tahu kau mana Emil ya. Kami tahu kau mana Emil. Terus saya kau dah kau dengar ya. Kau dengar ya. Terus saya kau kau dengar. Insya Allah rasa kami Emil ya. Saya kau dulu. Tiri, tiri, gidawi. Saya kau dulu. Saya kau dulu. Tiri, dulu. Nak kerja saya kau. Tiri, tunggu, tiri, cek tiri, tunggu, tiri, akar-akar sama Emil ya, cina pun nara ya insyaallah, edek tiri, nahor pun nabi tunggu, tiri tiri kita bi, na na gabat tunggu gula, pancen na nahor sih kayak tunggu, tiri, tunggu. Nak kali saya kaya tiri dulu tiri insya Allah dan kaya kerja sama Emily. Siapa nak video kemana lagi insya Allah.